Selamat malam, sudah belum aku sangat pergi. Aje, aje pas sana dah kalau ni. Aje saya hobi, amro chicken kosa, kosa atau. Juku juku aje chicken dek. Aje chicken kosa tu, kosa atau. Apa nak ni taste koran tu? Kari bi khan tu. Jadi lagu tu komen macam tu orang tu, like korang tu, share korang tu, komen macam tu orang tu, kita tu mula gila. Chicken pasal tu, pasal apa? Orang tu test kerja, betul kan test korang? Test kerja, jadi lagu tu. Pasal tu chicken pasal khan tu, apa nama korang tu korang khan tu, jadi lagu tu pasal tu chicken pasal. Kalau untuk test kerja kimbal itu, pokoknya itu chicken besar, jadi pokoknya itu. Ya, chicken leg piece. Malah uji. Apa mana kari khan tu? अभी तो ना बहुत मतलब सेव करूँ अबे लगती है जगन्नाथ मैंने नेक्स्ट वीडियो में आपको बनाऊँगा अच्छी